di kesempatan ini saya tahu, okay, ramai cikgu yang mungkin terasa dengan saya. Saya yakin ramai yang ada kecil hati dengan tutur kata saya, okay, dengan tingkah laku saya, saya tertinggi suara dan sebagainya. Saya ingin memohon ampun dan maaf, okay. Percayalah, setiap apa yang saya lakukan itu adalah untuk satu tugasan saya, melaksanakan amanah yang diberi, tetapi saya tak ada pun langsung niat untuk menyakiti hati tuan-tuan dan perempuan, okay, nak buat perempuan rasa tekanan dan sebagainya. Sebab maklumlah, sejak saya datang kat sini, kadang rakan-rakan guru gurau-gurau bila saya keluar arahan. Ada cikgu yang jatuh sakit, masuk hospital, okay, yang kena sampuk hantu pun. Saya juga punca katanya buat sukan malam, okay. So saya pun macam tak apalah, tapi kita anggap itu adalah sebagai gurauan, okay. Dan orang kata pelengkap kepada rencah-rencah kehidupan kita, barulah sedap kehidupan itu, okay. So saya tak lupa kepada cikgu-cikgu sebenarnya yang banyak push saya, okay. Sokongan cikgu-cikgu itulah yang menyebabkan saya berjaya bertahan di SK Section 7 untuk kita sama-sama meningkatkan kecemerlangan co-curriculum, okay. Dan saya sejujur-jujurnya, saya sangat berpuas hati dari segi pencapaian yang sepanjang saya berada ini yang cikgu-cikgu telah usahakan, okay. Dan yang dapat nama baik orang nampak tu adalah orang nampak saya, tapi sebenarnya bukan saya yang buat tu, adalah cikgu-cikgu. Saya hanya guide sahaja. Sebagai contoh, sukan dan permainan kita telah berjaya orang kata maintainkan untuk rugby dan juga berjaring, sehingga kita memang ada nama lah, okay, di peringkat MSSD ini. Kalau sebut sekolah kita, orang akan ingat lah dua benda itu, okay. Dan kita buat atas talian ni pun, program-program ni pun kita mendapat orang kata juga pengiktirafan dan juga pujian. Kita atas sekolah yang terawal tahun lepas buat program-program kemahiran sukan di atas talian. Tahun ni KPM pula buat besar-besaran untuk pertandingan seperti itu, okay. So saya harap cikgu-cikgu dapat teruskan, okay, teruskan kecemerlangan ini, teruskan kerja buat cikgu. Kita jadi diri kita sendiri, kita bersepakat, jangan pecah belah, okay. Saya akan sentiasa menyokong SK Section 7 dan cikgu-cikgu sentiasa berada dalam hati saya, okay. Kak Muhayyah ada kat sini, okay. Kak Muhayyah, saya minta maaf banyak-banyak. Saya selalu gurau-gurau dengan kak, selalu sebut-sebut dengan kak, okay. Minta maaf banyak-banyak. Okay, Kak Muhayyah, lepas ni tak adalah orang nak gurau-gurau, okay. So saya memang rasa sedih sebab cikgu dah banyak tolong saya. So sekali lagi saya mohon maaf, okay, kepada kakak-kakak, Kak Nida, Kak Eliza, Kak Gaya, Ustaz Ghazali yang akan datang, yang akan besar. Terima kasih banyak-banyak, okay. Terima kasih banyak-banyak kerana telah berkhidmat untuk anak bangsa. Dan saya banyak belajar daripada kakak abang, kita pengalaman-pengalaman sebagai seorang pendidik. So teruskan berdoa untuk saya dan juga anak-anak didik supaya terus jaya. Dan bila dah tamat perkhidmatan, paling penting jaga kesihatan diri, okay. Saya tak tahan, semalam pun saya dah menitis air mata. Last saya menangis bila ayah saya meninggal, dan semalam dan hari ini juga. Sebab bagi saya cikgu-cikgu saya setuju yang paling terbaik, okay. Saya sangat puas hati di atas komitmen yang telah diberikan kepada saya untuk kita capai apa yang kita dapat sekarang, okay. Jadi saya mohon kepada semua, doakan untuk kesejahteraan saya dan ahli keluarga saya, untuk saya terus
orang kata berjaya dalam dunia pendidikan, dan insyaAllah hubungan kita tidak akan putus gitu saja. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada sebarang masalah, sebarang pertolongan ataupun kita nak buat program kolaboratif dan sebagainya, bolehlah untuk sama-sama tuan-tuan dan puan-puan boleh menghubungi saya. Saya boleh support. Okay. Tuan-tuan dan puan-puan, walaupun saya di sekolah lain, tetapi dalam dunia pendidikan kita adalah sama dan kita sama sahaja. Cuma membezakan adalah kami adalah leader, cikgu adalah penyokong kepada leader itu. Okey, di sini juga saya Puan Guru Besar, saya terlupa menyampaikan salam Guru Besar saya Puan Maznah kepada Puan Guru Besar, dan juga saya sampaikan salam daripada isteri saya dan juga tiga orang anak saya. Okey, yang lepas ini dan juga ahli keluarga saya semua, ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan perempuan yang telah memberi kecerahan dan kegembiraan selama 5 tahun saya di SK Section 7. Okey, dan saya sangat happy. Macam tuan-tuan perempuan dah tahu juga, saya memang suka makan. Okey, and then kawan-kawan di Section 7 pula suka layan saya buat makan ni. Jadi saya macam happy sebab saya gemuk. Okey, alright. So, terima kasih banyak-banyak. Dan halalkan makan dan minum sepanjang saya berada di SK Section 7. Lepas tu benda yang baik daripada saya ambil, benda yang buruk tu tutuplah rapat-rapat, biarlah benda buruk tu kena COVID mati macam tu sahaja. Okay, so kepada Cik Muzamil juga nanti sampaikan kepada staff pekerja kontraktor kebersihan, minta maaf salah silap, juga Pak Lah dan Pak Jamila sampaikan salam. Terima kasih banyak-banyak kerana sentiasa bersama saya dalam susah dan senang untuk kita bersama dalam 5 tahun ini. Okey, saya tak boleh nak sebut apa nama semua orang di sini. Jadi semua membantu saya, ada jasa pada saya. Okey, mungkin jasa saya sikit saja, jasa tuan-tuan perempuan itu terlalu banyak. Jadi saya tak dapat balas, saya hanya boleh mendoakan kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk tuan-tuan dan puan-puan juga diberi keberkatan dan juga rahmat kepada Allah Subhanahu Taala. Yang paling penting, jagalah kesihatan. Kita pun diuji dengan 2-3 tahun kebelakangan ini dengan masalah kesihatan dan sebagainya. So, jaga diri baik-baik dan jagalah SK Section 7 dengan baik. Teruskanlah usaha tuan-tuan dan puan-puan untuk SK Section 7 cemerlang dan terus cemerlang, walau siapa pun yang datang untuk menjadi pemimpin di situ. Okey, dan akhir sekali saya mohon untuk semua guru memberi kerjasama yang baik sebagaimana saya terima kepada Ustaz Azhar, iaitu penuh kanan koko yang baru. Ustaz Azhar, insyaAllah jangan risau, cikgu sangat supportif, sangat-sangat boleh buat kerja. Kita memberi arahan yang jelas, insyaAllah pelaksanaakan dan hasilnya juga terbaik. Sekian daripada saya sekali lagi. Minta maaf banyak-banyak salah dan silap. Doakan untuk kesejahteraan kita semua. Jangan lupa saya, okay? Kalau jumpa di mana-mana, tegurlah dan kita boleh berkontak. Dan terima kasih juga segala hadiah-hadiah yang telah diberikan dan saya sangat menghargai dan terima kasih kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rindu saya di SK Section 7. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.